أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. إن شاء الله كان. كتاب ملاك ها؟ نجيان كتاب bahasa fi ma'rifati kalamil arab biasanya ulama-ulama kita dulu walaupun tulis dalam bahasa melayu tajuk tu ditulis dalam bahasa arab samalah urdu pun macam tu tajuk bahasa arab syarahan tu kitab dalam bahasa urdu bahasa melayu pun banyak kitab-kitab jawi yang tajuknya bahasa arab tapi kandungannya ditulis dalam bahasa lain. Jadi sebab tu orang tanya kan, ustaz, kitab ni kita apa ni? Kita Arab ke apa kau kan? Kita terjemahan ke nama Arab. Mungkinlah kita ni terjemahan. Untuk ringkas tu kita sebut tata bahasa Arab bahasa air. Bahasa air sini kan. Hanya bahasa air. Bahasa artinya penglihatan, pengamatan, pandangan mata hati bagi para pelajar tulak dalam makrifah mengenali kalam Arab. Bahasa Arab juga disebut dengan makna kalam. So kalam bila dia jadi ayat, jadi kalam. Bahasa moden hari ini kita panggil bahasa Arab. Mengenali bahasa bahasa Arab. Pengarang dia bukan Zahruddin Nawawi eh, Zahruddin bin Nawawi. Kita ada sini pengarang, ada penelitian proof, beberapa orang pelajar yang kita telah sebut hari tu. Ini jilid satu tu. Eh? muka surat depan dia tu kandungan lah. So kandungan kita ni kalau kita tengok jilid satu ni ada 17 bab. Mudah-mudah sekali prakata kan. Okay? Prakata ni boleh baca sendiri. Lebih kurang apa yang saya terangkan dalam muka dema. Kemudian kita ada sinopsis dan kita ada bab-bab lah. So bab satu hingga 17. Ini bukan perancangan. Eh. Jilid satu ni 17 bab tapi kerana kita memikirkan sofah saja, maknanya muka surat tu nak cetak tak terlalu tebal. So kita buat 17 bab saja untuk jilid jilid satu. Dan akhir sekali ada ada indeks. Rakata ni panjang sikit lah eh. Sebab dia ada pendahuluan ni mengenai asal usul bahasa Arab. Dia kata bahasa Arab ni berasal daripada bahasa Semitik Semitik ni daripada perkataan orang putih ni. Orang putih ambil daripada latin. Tapi latin pun sebenarnya ambil daripada Arab. Sebab dia sem, sem kan? Sem. Anak Nabi Nuh nama dia Sam. So bahasa Arab ni asalnya daripada rumpun yang dipertuturkan oleh anak Nabi Nuh yang bernama Sam. Sem. semiti So kalau kita tengok Sam tu kan? Nah, ini Sam. Luwah Samiah. Luwah Samiah. Kalau kita tengok kan? Sini. Luwah Samiah ni keluarnya bahasa Akadia, Akadian, bahasa Arab, kemudian bahasa Arab Utara, kemudian bahagian bahasa Arab yang Selatan. So yang Selatan tu lah yang kita punya ni Arab ni. So Arab ni akan keluarnya Arab Fusha Yang bahagian bahagian Palestin, bahagian Syria ni kan an. Kemudian dia ada cabang-cabang dia kan. Bahagian selatan dia Feni, kemudian bahasa Babylon, kemudian bahasa Assyria, Assyrian di Mesopotamia, di Iraq dahulu dan sebagainya. Yang Kanaan pecahan dia satu lagi Aram, Aramia. Kita sebut sebagai Armai. So dia punya tempat, dia punya tempat zaman dahulu yang kita duduk belajar zaman-zaman dahulu kan, Babylon apa semua tu kan sini kawasan ni dia dia panggil kawasan bulan sabit yang subur yang bertemadun. ni kawasan yang majulah bertamadun jadi bahasa-bahasa tu berkembang di sini pecahan bahasa Arab ni berkembang di sini dan juga di Yaman sebelah sebelah sini atas kemudian sebelah bawah, -bawah ni kita ada Yaman tengah-tengah tu Saudi kan jadi asal bahasa Arab tu dikatakan daripada Yaman. Kemudian dia pecah-pecah-pecah naik atas. Kemudian dimajukan di sini. Jadi bahasa Arab kita ni, yang kita guna sekarang ni, ada pengaruh belah atas ni, ada pengaruh belah Yaman bawah. Sebab tu dia kata dia, dia satu rumpun. Rumpun atas ni lah eh. Yang tadi. Cuma kemajuan penulisan, kemajuan percakapan, itu masalah lain lah. Penulisan tu mari daripada mana? Teori dia Tulisan mari daripada sini, bawah Yaman Dia panggil Musnad Musnad Kemudian satu lagi Dia ada pengaruh Daripada Sini Maknanya Arab Arab Mekoh Bahagian atas dia, sikit, sekitar dia tu So dia guna penulisan yang dinamakan sebagai jazam. Dan tulisan ni dikatakan dimajukan. Dimajukan daripada yang Yaman punya. Dan gabungan dengan yang bahagian atas. Kan dia duduk kawasan ni dekat dengan antara satu sama lain. Jadi mesti ada pengaruh antara satu sama lain. Ini dialek-dialek zaman dahulu yang masih ada juga sebahagiannya digunakan di perkampungan-perkampungan di Syria, di Iraq. Dan asalnya bahasa Semitik lah yang kita kata tadi. Kemudian ada pecahan, Amhari, Aramai dan sebagainya. Ciri-ciri bahasa Semitik ni, dia ada tiga-tiga huruf kan? Yang kita ngaji ilmu saraf ma'ala, doroba, kataba. Nah, itu ciri-ciri dia. Mungkin dia sebutan saja ya agak berbeza sikit. Yang pendahuluan ni saya dah terangkan macam mana belajar bahasa Arab kitab-kitab yang digunakan dan bagaimana kitab ni ditulis sebenarnya berasal daripada pengajian yang asal pengajian bahasa Arab ni. Orang zaman dulu dia ajar bahasa Arab ni untuk orang yang bertutur bahasa Arab tapi dah tak betul dah. Dia masih bertutur bahasa Arab tapi dah tak betul kerana percampuran culture. Bahasa Arab yang tulen tu kemudian dimasuk dalam Parsi, masuk dalam Baghdad, masuk dalam Syria. So dia dah jadi tak tulen. kerana bercampur dengan Arab ataupun Parsi yang tak menggunakan bahasa Arab secara cara tulen. Dengan sebab itu khalifah dari zaman ke zaman ingin menghidupkan membetulkan balik bahasa Arab ni disusun grammar tata bahasa. Jadi untuk zaman tu dia tak ada masalah kan sebab dia betul-betul tu memang secara tabii naturenya bahasa Arab cuma dia betul aja. Bila zaman berlalu, dari segi orang ajar masuk, terutama sekali bila dah kerajaan Islam dah tak ada Jadi dah berpecah-pecah, orang Islam dah tak pandai bercakap bahasa Arab Jadi nak mula mengajar bahasa Arab macam mana Tradisinya, mereka masih lagi ikut belajar, ikut grammar Cuma dipindah-pindah sikit supaya sesuai dengan tahap orang yang bermula daripada zero Dan ini diambil energetik uh, oleh semua pengkaji-pengkaji bahasa lah So lahirlah buku kita ni, buku yang saya susun ni bukan tata bahasa semata-mata lah. Dia disusun sebagaimana saya sebut secara berperingkat tapi menggunakan tata bahasa. Menggunakan tata bahasa. Buku ni dia ada serampan dua mata lah. Boleh digunakan untuk belajar dan boleh digunakan untuk rujukan. From zero boleh belajar. Kalau dia mempunyai kekuatan, seorang-seorang dia pun boleh. Tapi kalau dia tak ada kekuatan, dia perlukan bimbingan lah. So, kelas ni antara usaha kita untuk membimbing mereka yang kalau bahasa Arab dia tu agak lemah ataupun belum belajar lagi. So, insya Allah dengan buku ni kita harap dia boleh meningkatkan diri dia dalam pembelajaran bahasa Arab seterusnya mukaddimah ni kita guna huruf roman ni huruf roman so kita nak bezakan satu dua, satu dua nanti so kita buat mukaddimah ni dengan huruf roman kita ada singkatan-singkatan yang digunakan dalam buku ni banyakkan orang dia, dia dah tak tengok dah dia tak sabar lagi dia tengok tajuk satu kemudian dia tanya saya JK ni apa makna semasa dia baca jadi saya banyak kerja mengarang lagi menjawab pembeli-pembeli bertanya tentang buku ni So dia terus kepada tajuk yang pertama, dia lupa kepada singkatan-singkatan yang ada sini, menyebabkan dia perlu tanya seolah-olah macam pengarang ni saja buat JK, tapi tidak tunjukkan JK ni bermakna apa. So sila tengok sini lah, singkatan-singkatan yang kita gunakan. So ada yang saya terlepas pandang, saya guna singkatan tapi saya tak terangkan. Kemungkinan ada. Seterusnya, transliterasi. So biasanya transliterasi ni gunakan untuk kajian-kajian ilmiah lah. Untuk orang-orang yang di universiti. So biasanya di universiti kan contohnya yang ni tak ada baris kan. So kita nak bariskan dia bukan lagi kita bariskan. Kerana ini tulisan asal bahasa Arab tidak berbaris. So how to pronounce. Nak, nak sebut macam mana ni? So sebut dengan ni. So untuk orang yang mengaji universiti yang ambil bahagian bahasa dia tahu cara nak baca sini eh, S ni kalau ada titik bawah maksudnya sak. So. Kalau A tu ada palang atas tu kan, tarik tu. Ini intinya ada mat, maknanya dia panjang. Basur. Kemudian Hamzah tu, Apostrofi gitu je. Kemudian Ta ni kan. Ha, ta maknanya T, tapi ada titik bawah tu. Kalau orang tulis tesis misalnya kan. Dia tulis, zaman sekarang ni, kalau contohnya di UIA, kita tulis tajuk ni. Tapi masa kita buat permohonan, kita kena tulis juga ni. Ini semua kerja orang putih lah. Sebab orang putih dia nak buat kajian Middle East kan. Berkenaan dengan Timur Tengah. Culture dia, budaya dia, pendidikan dia, ilmu dia. So dia ciptakanlah transliterasi macam ni. Yang sekarang sudah menjadi standard international. Maknanya kalau bar tu B lah. Yang lain-lain sikit. Yang mungkin kita tak pernah jumpa. Bar sini kan. Dan H tu. H dia ada titik bawah. Kadang-kadang saya ada aja juga dalam buku ni. So kadang-kadang saya terlepas pandang. Malah dah saya tulis gini kan. So penyemok dia kata oh, ustaz ni S. Padahal saya tulis S saja. Patutnya S ada ada titik. So bila saya serah kau orang, dia kena tegur saya terpaksa. Baikilah kalau kalau ikut ikut mood saya malah dah nak titik-titik ni. Sebab kita orang Melayu dah reti dah nak baca Han macam mana. Orang putih ni memang benda ni baru bagi dia kan. Huruf-huruf. Huruf-huruf ni baru bagi mereka. So kita ni daripada kecil lagi alih batal melainkan orang yang tak pernah mengaji Quran. Tak pernah tahu jawi. Ha, dia macam orang putih juga. Merangkak-rangkak lah perlu kepada transliteration. Sebab tu kalau kita tengok pengajian bahasa Arab menggunakan buku orang putih. So dia mesti tulis transliteration bawah. Eja. So dia banyak kerja lagi. Bahasa Arab. Kemudian Transliteration ni Kemudian terjemah Banyak kerja lah Yang ni yang biasa-biasa Yang mat pula kan Yang mat Yang kita ngaji mat tu Baris So baris pun sama juga Kalau baris ini sebut macam ni Kalau baris U Dengan U Dengan U Kalau baris bawah guna I So kalau panjang sikit Dia double lah ni Panjang sikit U panjang kan So dia akan ada atas dia tu tanda mat. Garisan tu tanda tanda mat. Ini A ni A kan? So tengok sini A. Ini A. So dia sini A juga. A ni alif maksurah. Ini alif mencancang kan? Alif qa'imah. So baca dengan panjang. A. U. I. Saya ingat zaman kecil-kecil dulu pernah tengok Quran Quran yang ada transliterasi macam ni yang dulu dipertikaikan. Kenapa ni tulis macam ni kan? Datang daripada Indonesia. Mana boleh Quran tulis dengan ejaan macam ni. Okey lagi untuk bunyi au ai guna aw a1 au aw Kalau sabdu sama ada sabdu dengan dhammah tu sama ada u sama dengan yang ni ataupun double lah double w sama juga dengan yang ini kadang-kadang tulis I ini sama dengan yang ini untuk subdu bayi bawah ada yang guna e okey sinopsis boleh baca sendiri apakah yang akan dibincangkan dalam dalam buku jilid satu ni secara ringkasnya menyentuh permasalahan apa maknanya kalau kita tengok kandungan tu dah memadai dah apa benda kan sajalah anak panjangkan Takut orang kata ustaz ni susah untuk apa benda. Jadi dia boleh baca ini dengan dengan perkataan. Atas tadi dengan jadual.